Kami Gadi Nur Akila Collection ingin memperkenalkan produk terbaru kami, iaitu bantal hotel yang cukup selesa, berkualiti, empuk, gebu dengan harga RM3,100 termasuk postage dan mempunyai 13 color yang cukup cantik, menarik dan elegan. Punyalah sedap kan? Punyalah cantik. Ha, semua berguna cakap. Okey. Bantal kita mempunyai istimewaannya. Terutama sekali dia lembut dan gebu dan selesa. Tahan rasa. Tahan rasa. Okey, masuk. Kadang-kadang tu ada asma ke, dia tidak berhabuk. Memang tak.